kita lihat dalam menafsirkan makna hadis tadi itu, hadis bid'ah itu dengan dua makna, bukan Imam Syafi'i rahimahullahu taala saja yang menafsir sedemikian. Bahkan sebelum daripada Imam Syafi'i, Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Sayyuti, Izzuddin Abdussalam, Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Haytami, Al-Qarafi dan sebagainya, di kalangan begitu banyak alim ulama yang sama pendapat mereka dengan Imamuna Asy-Syafi'i mengatakan bid'ah itu ada dua, bid'ah dalalah dan bid'ah hasanah. Ini bid'ah, tetapi ini bid'ah yang baik, walaupun Nabi tak pernah buat tetapi baik untuk kita laksanakan. Ini nama bid'ah dalalah, Nabi tak pernah buat, kalau kita buat boleh menyeleweng, boleh memesongkan akidah umat Islam, maka ini nama bid'ah dalalah, ini nama dia bid'ah hasanah. Tuan-tuan, dalam kehidupan kita ni bukan dua saja sumber pengambilan hukum, saya dah sebut dah tadi. Pertama Quran, yang kedua hadis, itu yang didakwa. Tetapi bukan dua itu saja, ada satu lagi, iaitulah ulama. Yang kalau kita faham daripada satu itulah ulama, itulah pecah. Ijma' ulama, al-qiyas, istishab, istihsan, maslahatul mursalah dan 10 lagi sumber pengambilan hukum dalam Islam, semuanya berpunca daripada kita mengikuti alim ulama. Maka secara umumnya boleh kita putuskan di sini bahawasanya sumber pengambilan hukum dalam Islam secara umumnya Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Dalam memahami isi kandungan Quran, kita perlu berpegang kepada huraian ulama. Dalam memahami isi kandungan hadis, perlu berpegang kepada huraian ulama. Tak boleh kita sendiri tafsirkan. Kita kena rujuk balik, muhasabah balik. Adakah aku mempunyai syarat-syarat sebagai seorang yang layak menghuraikan isi kandungan Quran dan hadis? Aku ni seorang mujtahid ke ni? Kalau kita ambil hukum alim ulama, kita piduk cerita, itu bukan maknanya kita hurai. Kita tolong cerita saja apa yang telah dihuraikan oleh alim ulama yang muktabar. Kita tolong keluarkan hukum yang telah pun diistimbatkan oleh alim ulama. Bukan kita mengeluarkan hukum. Maka sebab tu saya sebutkan tadi secara umumnya sumber pengambilan hukum dalam Islam, Quran, hadis, ulama. Bukan semata-mata Quran dan hadis. Mereka yang mendakwa bahawasanya Quran dan hadis semata-mata adalah sumber pengambilan hukum dalam Islam, mereka juga secara tidak sedar, mereka juga berpegang kepada ulama. Kalau anda tak pegang kepada ulama, anda faham lagu mana? Nak pegang pada zahir Al-Quran, nak berpegang kepada zahir hadis pun boleh menjadi sesat. Itu jangan buat apa ini. Kita kadang-kadang dengar-dengar kata ni, oh ni doktor PhD ni, tu dia mula kita pun dah kelangkabut dah. Oh ni mesti hebat ni. Nah, Yahudi tu bapak PhD, kalau ada bapak PhD dia ada ambil dulu dah Quran 30 juzuk dalam kepala otak kita. Kalau kita tengoklah masyarakat kita, bahkan banyak di kalangan mereka yang bergelar doktor yang ada PhD tapi Quran tak ingat, hampir 15 juzuk setengah Quran ataupun suku Quran pun ada yang tak ingat Al-Quran. Senang ya pergi buat PhD di London ke di mana ke, buat tak diletakkan syarat. Nah, tak diletakkan syarat semestinya hafaz Al-Quran. Dan kalau dia hafaz Al-Quran, adakah dia buat kajian mendalam terhadap isi kandungan Quran? Nak buat kajian, kena buka kitab-kitab ulama. Kita lihat apa yang disebutkan oleh ulama tentang akidah. Akidah apa ni? Hadhihi aqidatu salafi wal khalaf. Ini akidah ulama salaf dan akidah ulama salaf, ulama khalaf. Kita tengok dalam kitab Al-Ijma' bagi Imam Ibn Mundhir. Kita tengok Al-Ibanah An-Usul Diyanah daripada kitab Abul Hasan Al-Ash'ari. Kita tengok daripada kitab Maqalatul Islamiyin karangan Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Ataupun kita buka daripada tafsir Imam Al-Qurtubi. Buka daripada tafsir Imam At-Tabari. Buka daripada tafsir Al-Alusi. Buka daripada tafsir Ibn Kathir. Buka daripada huraian-huraian kitab hadis. Seumpama An-Nawawi Syarah Muslim. Imam Nawawi mensyarahkan hadis dari riwayat yang diriwayatkan oleh Muslim. Buka kitab Fathul Bari syarah kepada Sahih Bukhari. Dia ada berapa belas jilid, berapa puluh jilid. Buka huraian demi huraian. Buka, bukan semata-mata buka Sahih Bukhari, baca satu hadis, baca terjemahan, terus buat kulak hukum. Itulah nama dia sesat. Itulah sebenarnya bid'ah dalalah. Sebab tidak berpandukan kepada ulama. Sebab itulah Allah Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran betapa hebatnya ulama, sehingga Allah sebut dalam Al-Quran innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, hanya saja yang takutkan akan Allah di kalangan hamba-Nya ialah ulama.
Allah sebut kalau orang mengaji bahasa Arab, orang faham dah innama tu apa dia, ada tu hasrin. Kalau orang belajar dalam ilmu balaghah, orang faham dah. Kalau belajar bahasa Arab, maknanya ada tu hasrin, nak buat satu sakatan, nak buat satu had di mana nak ulama semata-mata, semata-matalah orang yang takut kepada Allah. Selain daripada ulama, orang yang belum sampai lagi kepada darjah taqwallah yang sebenar, ya yakhsyallah yang sebenar, takut sebenar-benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah puji sikap ulama yang mereka begitu takut kepada Allah, begitu hampir dengan Allah. Ulama saja, orang yang paling takut kepada Allah, mereka ini akan membuat penelitian demi penelitian, sebelum kajian demi kajian, sebelum daripada mereka hendak mengeluarkan sesuatu hukum. Ha, kajian kita boleh satu hadis, ha, hukum haram. Boleh satu hadis, hukum ha, halal. Boleh satu hadis, ha, boleh harus. Nah, ulama tidak sedemikian. Gabungan daripada berapa ribu hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibuat gabungan, yang dikaji teliti demi teliti, yang akhirnya baru dikeluarkan hukum demi hukum. Cuba kita lihat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan dalam satu hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari, dalam satu hadis yang panjang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, innal ulama awarathatul anbiya, para alim ulama itu merupakan pewaris kepada para nabi. Dan begitu juga kita dapat lihat dalam sebuah hadis, satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Muaz ibn Jabal untuk pergi menjadi qadi di Yaman. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bima taqdi ya Muaz, apa kamu nak hukum wahai Muaz, idza arada laka qada'un, apabila kamu pergi ke Yaman, kamu menghadapi sesuatu masalah, kamu menghadapi sesuatu kesulitan, maka ketika itu kamu nak hukum dengan apa? Maka berkata dengan Muaz, aqdi bi kitabillah, aku akan hukum berdasarkan kepada kitab Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa in lam tajid, kalau kamu kaji dalam Quran tak jumpa, aqdi bi sunnati Rasulillah, aku akan hukum dengan berdasarkan kepada sunnah Rasulullah. Maka sabda Nabi, fa in lam tajid, kalau kamu kaji tak jumpa juga, maka berkata dengan Muaz, aqdi bi ra'yi wala alu, aku akan hukum dengan pemikiranku yang berlandaskan kepada Quran dan sunnah, wala alu, dan aku tidak akan cuai sama sekali. Itu kata dengan Muaz. Itu menunjukkan bahawasanya Muaz apabila berkata sedemikian, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tapak tangannya di atas dada Muaz dan berdoa kepada Allah Maha Suci Allah, kerana telah melahirkan seorang pemuda, seorang yang sanggup memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala sedemikian rupa. Itu doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz. Ini menunjukkan bahawasanya ijtihad ulama itu perlu kita pegang. Kalau tidak, Rasulullah tak akan suruh Muaz pergi ke Yaman kalau dia tidak mempunyai ilmu, kalau dia tidak mempunyai syarat-syarat sebagai seorang yang mampu istinbatkan hukum daripada Quran dan hadis. Rasulullah tak akan suruh Muaz ibn Jabal, tentu Rasulullah akan suruh Sayyidina Umar, tentu suruh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tentu suruh Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali dan sebagainya. Kenapa menyuruh Muaz ibn Jabal untuk pergi ke Yaman menjadi qadi? Ini menunjukkan bahawasanya ulama perlu kita pegangi dalam kehidupan kita. Selagi mana kita menolak institusi ulama, berarti di sanalah kemusnahan di dalam kehidupan kita. Nah, balak demi balak akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat yang menolak institusi ulama ataupun huraian alim ulama. Dalam satu hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Idza jitahadal hakimu fa asaba falahu ajrani, wa idza jitahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Apabila seorang hakim menghukum, maksudnya apabila seorang mujtahid, nah, dia menghukumkan tentang sesuatu masalah, maka tiba-tiba betul dengan kehendak yang sebenar, mengikut ketetapan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia mendapat dua balasan. Dan apabila dia menghukum, seorang mujtahid menghukum, tiba-tiba didapati tersalah daripada hukum asal ataupun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, nah, maka Allah Subhanahu wa taala mengurniakan juga ganjaran kepadanya kerana ada usaha yang bersungguh-sungguh untuk mengkaji dan mengeluarkan hukum daripada Quran dan sunnah. Itu menunjukkan bahawasanya selagi mana hukum tersebut hasil daripada ijtihad, sama ada betul ataupun salah, maka kedua-duanya boleh kita pegang, dua-duanya boleh kita jadikan sebagai